Salam sahabat pencinta kucing semua. Kali ini saya nak sentuh satu isu yang saya kira amat pentinglah yang saya nak sampaikan di sini pada kali ini sebab kalau tuan kucing tak tahu ini maka tuan kucing akan menganiayai kucing dia yang sakit tanpa sedar. Dan saya terpanggil untuk buat buat video ini sebab dulu ada sahabat kita yang pergi klinik kucing Lalu disarankan akan perkara yang salah ini oleh vet yang mana menganiayai kucing beliau. Dan banyak benda yang saya tak setuju dengan veterinar. Tapi saya nak sampaikan yang satu ini saja Dan beri saya peluang jelaskan dahulu. Dan bila anda semua dengar apa yang saya sampaikan nanti, nescaya anda akan fahamlah kenapa ianya benda yang sangat menganiayai kucing yang sakit. Pertama sekali kita perlu faham bahawa kucing ini apabila dia jatuh sakit, sistem pencernaan kucing adalah tidak baik. Perut kucing tidak boleh mencerna banyak makanan dengan baik disebabkan badan kucing masa itu sedang fokus melawan penyakit. Jadi ini yang pertama. Yang kedua, kucing masa sakit ini tekak dia akan susah untuk menelan disebabkan otot tekaknya yang lemah. Apatah lagi terutamanya apabila sakit tekak dia itu melibatkan sakit tekak seperti luka dan melecit yang biasanya berlaku kepada kucing yang terkena penyakit virus seperti contoh FIP apa semua disebabkan virus yang kuat memakan air dalam tubuh dia jadi tekak dia kering lalu tekak dia melecit dan luka dan sakitlah jadi kembali kepada cerita sahabat kita yang hantar kucing dia pergi wet tadi bila dia pergi wet wet bagi umbat dan sebagainya dan tiada masalah lah bab itu sebab memang namanya pun wet namun apa yang menjadi masalahnya adalah apabila wet menyuruh force feed kucing makan makanan pejal wet food harus recovery setiap satu jam sekali kat kucing bayangkanlah setiap satu jam sekali kita force feed makanan pejal wet food kat kucing dalam keadaan sistem pencernaan kucing yang tak elok dan tekak kucing yang sakit dan susah untuk menelan. Kita force feed setiap satu jam sekali. Anda bayangkanlah. Jadi ini zalim tuan-tuan dan puan-puan semua. Walaupun yang sarankan macam itu adalah klinik kucing sekalipun. Dan kalau macam inilah gayanya, kucing itu bukannya akan lagi baik bahkan akan cepat lagi meninggal dunia. Mujurlah sahabat kita itu tidak ikut mana saranan wet. Tapi saya yakin ramai sahabat lain di luar sana yang akan ikut bulat-bulat saranan macam itu. Walaupun tengok kucing nak menelan pun menderita ya. Sebab dia sakit dekat. Jadi sebab itulah bila kita nak merawat kucing ini. Kita lihatlah kepada kehidupan semula jadi dia sebagai binatang kucing. Kucing ini kalau kita perhatikan. Apabila sahaja dia mula jatuh sakit, dia akan berpuasa atau makan dengan sangat sedikit jarang-jarang sekali ini perangai kucing apabila dia mula jatuh sakit dan ini bukan saja-saja tapi satu fitrah sistem tubuh badan kucing yang Allah buat untuk merawat tubuh kucing bila sakit kerana apabila kucing tak makan lama tubuh kucing secara drastik akan mengeluarkan satu hormon yang dipanggil sebagai hormon somatotropin yang berperanan untuk membaiki sel dan isi daging tubuh kucing yang rosak. Dan hormon ini hanya dirembeskan dengan banyak bila kucing jarang makan. Jadi inilah pentingnya kucing yang sakit tidak makan selalu dan makan sikit sahaja supaya dia cepat sembuh tubuh badannya. Sel-sel dia, isi-isi tubuh badan dia cepat baik dan cepat sembuh. Jadi makan banyak serta kerap pada masa kucing sakit ini hanya akan melambatkan kucing sembuh dan bahkan akan menyebabkan kucing lagi sakit macam saya sebutkan sebentar tadi. Jadi lepas tu mungkin anda tertanya-tanya pula bagaimana yang betulnya. Hakikatnya yang betulnya kucing sakit hanya cukup disuap susu kucing 3 ml sekali sehari sahaja kalau kucing dewasa. Inilah yang betulnya yang saya sarankan. Selebihnya, anda bagi cecair ubat kucing seperti air renehan rumput mata landak dan sebagainya. Kalau anda nak merawat secara semula jadilah. Dan secara tidak semula jadi adalah ubat wet itulah kalau pergi wet, ubat cecair. Tapi kalau anda nak bagi RC recovery pun, pastikan anda bagi yang berjenis cecair atau bahasa Inggerisnya liquid. Dan juga tolong, tolong ya adik kakak semua, jangan ikut saranan penggunaan dia sebab satu botol arsi recovery liquid itu hanya ada 200 ml cecair dan kalau kita ikut gaya penggunaannya seperti disuruh seperti disuruh di botol tu seperti web suruh pertamanya seperti saya sebut tadi satu ia menzalimi kucing sebab dekat dia sakit dan anianya lah nak menelan selalu walaupun cecair pun sakit dekat ya keduanya sebotol itu hanya tahan dua hari sahaja atau kalau kucing besar lagi satu hari pun habis dah sebotol. Dan anda tengoklah jadual jumlah ml dos harian RC recovery liquid untuk kucing yang saya sertakan ini. Jadi, jadi anda boleh faham-faham sendirilah mengapa ianya hanya sekadar bisnes. Dan tentulah harga dia mahal, 100 lebih sebotol. Dan lagi cepat dihabis, lagi kerap anda beli, lagi untung toke RC. Dan harap anda jangan marah saya lah saya cakap macam ni sebab saya sayang kucing. Sebab tu saya cakap macam ni. Kalau saya sayang binatang lain seperti binatang ayam, saya tak akan cakap macam ni. Jadi kesimpulannya adalah harapan saya supaya sahabat-sahabat pembela kucing di luar sana harap ambil maklumlah apa yang saya sampaikan ini dan sekurang-kurangnya kita gunakanlah common sense dalam merawat kucing ini. Dan saya ini bukan anti-vet dan nak larang orang pergi vet pula. Jadi jangan salah faham pula. Sebab vet ini dia boleh operate kucing dan sebagainya. Jadi penting juga vet. Bukan tak penting. Cuma apa yang saya harapkan adalah supaya kita tidak hanya sekadar mengikut walaupun yang suruh kita itu vet klinik kucing sendiri sekalipun. Anda perlu juga guna anda punya pertimbangan akal sebagai tuan kucing dalam merawat kucing ini. Itulah maksud saya.